Misi hari ini adalah untuk mencari bambu untuk stok baru. Oh, sini bekas laluan air juga kan? Bekas laluan gini, kering sudah. Kalau hujan kan jalan. Oh, harus kok langgar jaduri tadi. Rutan. Isiu. Oh, ini lama sudah nih. Wah, aku tahu. Ini adalah bambu yang matang. Dia lebih kurang umur nih 8 tahun ke atas. Belumut sudah.
Takut-takut ano.